Assalamualaikum dan salam hormat. Persatuan Badminton Malaysia BAM hari ini mendapat suntikan motivasi selepas menerima kunjungan hormat penaung Datin Sri Muhaini Zainal Abidin ke Akademi Badminton Malaysia ABM di Bukit Kiara. Kunjungan itu bertujuan memberi peluang kepada Datin Sri Muhaini untuk melihat sendiri perkembangan semasa melibatkan kem badminton negara. Datin Sri Muhaini yang juga isteri Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob sempat mendengar taklimat melibatkan kem badminton kebangsaan. Beliau turut diberikan info terkini mengenai sistem operasi dan perancangan BAM untuk masa depan. Ketibaan beliau petang tadi disambut barisan kepimpinan tertinggi badan induk itu dan dibawa melawat ke beberapa lokasi sekitar. Beliau berpuas hati terhadap penerangan yang diberikan dan menyatakan sokongan dan juga keyakinan beliau untuk bersama-sama membantu BAM dalam melaksanakan program-program yang telah kita rancang untuk tahun hadapan dan juga tahun-tahun yang seterusnya membawa kepada Olimpik Paris 2024. Pada 5 November lalu, bekas timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail secara rasmi meletakkan jawatan itu selepas menjadi penaung pada 20 September 2018.